Orang awam diminta merujuk laman sesawang bantuanbanjir.com bagi mendapatkan maklumat mengenai pelbagai jenis bantuan dan perkhidmatan pasca banjir yang ditawarkan. Ini bagi mengelak sebarang kekeliruan terutama berkaitan maklumat palsu. Jadi jangan pergi kepada laman-laman web yang macam-macam lah. Kalau kita tengok sekarang ini, jadi pergi dapatkan maklumat yang sahih. Jadi di dalam laman web bantuanbanjir.com tu banyak bantuan-bantuan yang disediakan oleh pihak kerajaan persekutuan. Ini belum lagi kerajaan negeri, tapi yang ini adalah laman web bantuan yang kita berikan. Sebagai contoh, kita ada bantuan warisan RM1,000, kita ada RM2,500 lagi kepada mereka yang terjejas, ada lagi RM500 dalam bentuk e-voucher untuk barangan elektrik, tak termasuk lagi bantuan-bantuan apabila mereka membaiki kenderaan dan sebagainya.